Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Azlima binti Ahmad, Cikgu Matematik dari SMK Yaakob Latif, Kuala Lumpur. Kita akan mempelajari matematik tingkatan 3 iaitu bab 5 nisbah trigonometri. Cikgu harap murid-murid sudah bersedia dengan buku nota, kalkulator dan alat tulis. Hari ini kita akan mempelajari satu standard pembelajaran iaitu menyelesaikan masalah yang melibatkan sinus, kosinus dan tangen. Bagaimanakah anda menyelesaikan masalah yang melibatkan sinus, kosinus dan tangen? Sebelum kita meneruskan pembelajaran kita hari ini, murid-murid perlu tahu bagaimana menyelesaikan masalah yang melibatkan sinus, kosinus dan tangen. Kita perlu menguasai pertama ketiga-tiga nisbah trigonometri. Masih ingatkan murid-murid? Tidak mengapa. Murid-murid, mari kita imbas kembali nisbah trigonometri iaitu sinus theta sama dengan bertentangan per hipotenus. Kosinus theta sama dengan bersebelahan per hipotenus. Dan tangen theta sama dengan bertentangan per bersebelahan. Kedua, teorem Pythagoras. Ketiga, melakukan operasi aritmetik dengan betul. Mari kita lihat contoh yang pertama yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan kuboid A, B, C, D, E, F, G, H diberi bahawa BC sama dengan 8 cm, CH sama dengan 5 cm dan tinggi HE sama dengan 4 cm. Jika segitiga bersudut tegak FGC dibentuk dalam kuboid, hitungkan nilai sudut FCG. Baiklah murid-murid, mari kita labelkan maklumat yang diberi dalam soalan kepada rajah tersebut, iaitu panjang BC sama dengan 8 cm, panjang CH sama dengan 5 cm dan panjang HE sama dengan 4 cm. Seterusnya, lukis sebuah segitiga bersudut tegak FGC di dalam kuboid tersebut seperti yang dipaparkan ini. Mari kita selesaikan soalan ini menggunakan langkah-langkah penyelesaian masalah iaitu pertama, memahami masalah. Kedua, merancang strategi. Ketiga, melaksanakan strategi. Dan keempat, membuat kesimpulan. Langkah pertama ialah kita memahami masalah yang diberi. Dari rajah tersebut, sudut FCG boleh dihitung jika dua daripada mana-mana sisi CG, CF atau FG diketahui. Seterusnya, langkah kedua pula, kita merancang strategi penyelesaian masalah. Pertama, dari rajah kita dapati panjang FG sama dengan panjang EH. Kedua, kita dapati panjang CG lebih mudah dihitung berbanding panjang CF. Ketiga, untuk mencari nilai sudut FCG, kita akan menggunakan tangen sudut FCG sama dengan FG per CG. Langkah ketiga ialah melaksanakan strategi penyelesaian masalah. Cari panjang CG dengan menggunakan segitiga BCG. Merujuk pada gambar rajah BCG, murid-murid perlu menggunakan teorem Pythagoras untuk mencari panjang CG. Dari rajah diketahui panjang BG sama dengan 5 cm dan panjang BC sama dengan 8 cm. Bagi mencari panjang CG, kita gunakan rumus CG sama dengan punca kuasa 2 BC kuasa 2 tambah BG kuasa 2. Seterusnya, gantikan nilai BC dan nilai BG dalam rumus tersebut iaitu CG sama dengan punca kuasa 2 8 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. CG sama dengan punca kuasa 2 89. Murid-murid, mari kita rujuk gambar rajah dan kenal pasti sudut FCG. Dari maklumat yang kita kenal pasti tadi, panjang FG sama dengan panjang EH iaitu 4 cm.
dan panjang siji ialah punca kuasa 2, 89. Semasa membuat langkah kedua iaitu merancang strategi tadi, kita telah kenal pasti untuk mencari sudut FCG, rumus tangent digunakan iaitu tangent sudut FCG sama dengan 4 per punca kuasa 2, 89. Dengan menggunakan kalkulator, sudut FCG ialah shift tangent 4 per punca kuasa 2, 89. Kita akan dapati nilai sudut FCG sama dengan 22.98 darjah. Seterusnya, langkah keempat, kita membuat kesimpulan sudut FCG ialah 22.98 darjah atau 22 darjah 59 minit. Baiklah murid-murid, mari kita lihat contoh kedua seperti yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan segitiga bersudut tegak PQR dan RST. PSR ialah satu garis lurus. Diberi bahawa PS 16 cm, PQ 24 cm dan tangen Y sama dengan 5/12. Cari satu roman nilai bagi sinus Y dan dua roman panjang dalam sentimeter RS. Bagi menyelesaikan soalan ini, kita gunakan langkah-langkah yang kita pelajari tadi. Pertama, fahami masalah di mana sinus Y boleh dicari jika sisi QR dan PR diketahui. Kedua, rancang strategi. Pertama, nilai tangen Y sama dengan 5/12. Kedua, sinus Y sama dengan panjang QR per panjang PR. Nilai PR perlu ditentukan dahulu sebelum kita mencari nilai sinus Y. Panjang PR lebih mudah dihitung apabila nilai QR diketahui. Seterusnya, ketiga, laksanakan strategi untuk mencari panjang PR dengan menggunakan segitiga PQR. Kita labelkan panjang PS ialah 16 cm dan panjang PQ sama dengan 24 cm pada rajah segitiga PQR. Baiklah murid-murid, mari kita selesaikan masalah ini. Diberi nilai tangen Y sama dengan 5/12. Gunakan rumus tangen Y sama dengan QR per PQ, di mana QR per PQ sama dengan 5/12. Gantikan nilai panjang PQ dengan 24 cm dalam rumus, iaitu QR per 24 sama dengan 5/12. Permudahkan, di mana QR sama dengan 5 darab 24 per 12. QR sama dengan 120 per 12. Permudahkan, kita akan dapat QR sama dengan 10. Kita telah ketahui nilai QR sama dengan 10. Dengan menggunakan teorem Pythagoras, kita boleh mencari panjang PR. PR sama dengan punca kuasa 2, PQ kuasa 2 tambah QR kuasa 2. Gantikan nilai PQ sama dengan 24 dan QR sama dengan 10 ke dalam rumus. PR sama dengan punca kuasa 2, 24 kuasa 2 tambah 10 kuasa 2. PR sama dengan 26 cm. Seterusnya murid-murid, kita boleh mencari nilai sinus Y apabila panjang QR sama dengan 10 cm dan PR sama dengan 26 cm.
Gantikan nilai tersebut ke dalam rumus sinus Y sama dengan QR per PR, di mana sinus Y sama dengan 10 per 26. Permudahkan, sama dengan 5 per 13. Seterusnya, murid-murid, barulah kita membuat kesimpulan, iaitu sinus Y sama dengan 5 per 12. Baiklah, murid-murid, seterusnya kita akan menyelesaikan soalan kedua, iaitu mencari panjang RS dalam sentimeter. Pertama, fahami masalah. Bagi mencari nilai panjang RS, maklumat yang perlu diketahui ialah panjang PS. Kedua, rancang strategi. Panjang RS lebih mudah dihitung apabila panjang PR diketahui. Ketiga, melaksanakan strategi. Diketahui panjang PS ialah 16 cm, manakala panjang PR adalah 26 cm. Maka kita boleh mencari panjang RS, iaitu panjang PR tolak panjang PS, iaitu RS sama dengan 26 tolak 16. RS sama dengan 10 cm. Keempat, membuat kesimpulan, iaitu panjang RS sama dengan 10 cm. Baiklah, murid-murid, kita telah menyelesaikan 3 contoh yang melibatkan penyelesaian masalah bagi nisbah trigonometri. Adakah murid-murid dapat memahami dan mengikuti langkah-langkah penyelesaian masalah yang kita bincangkan tadi? Bagus, murid-murid. Bagi yang tidak memahami bagaimana untuk menyelesaikan masalah nisbah trigonometri ini, jangan risau. Mari kita teruskan dengan contoh yang berikut. Seterusnya, kita lihat contoh keempat yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan keratan rentas sebuah jambatan. PRW dan USX merupakan dua struktur menegak yang mempunyai ketinggian yang sama. PTS dan RTU ialah dua struktur yang menyokong jambatan itu. QRSV ialah struktur dalam satu garis lurus. Rujuk rajah yang dipaparkan ini. 1 Roman. Hitung lebar dalam meter sungai itu. Beri jawapan betul kepada 3 angka bererti. Dari rajah, tinggi PR sama dengan 4 meter. Manakala sudut RPS sama dengan 65 darjah. Lebar sungai sama dengan RS. Dengan maklumat yang telah diketahui, kita menggunakan tangen untuk mencari lebar sungai, iaitu RS. Tangen sudut 65 darjah sama dengan RS per 4. RS sama dengan tangen sudut 65 darjah darab 4. RS sama dengan 8.58 meter. Seterusnya, soalan kedua. Hitung panjang dalam meter TU. Dari rajah diketahui tinggi PR sama dengan 4 meter. Sudut RPS sama dengan 65 darjah. Lebar sungai sama dengan 8.58 meter. Labelkan maklumat tersebut pada rajah segitiga PRS. Dari rajah, kita ketahui panjang PS sama dengan panjang RU, di mana TU sama dengan 1/2 panjang RU. Kita perlu mencari panjang PS dahulu dengan menggunakan teorem Pythagoras.
PS sama dengan punca kuasa 2 4 kuasa 2 tambah 8.58 kuasa 2. PS sama dengan punca kuasa 2 89.62. PS sama dengan 9.47. Kita tahu bahawa PU sama dengan 1/2 RU, manakala panjang RU sama dengan panjang PS. Maka TU sama dengan 9.47/2. Permudahkan, maka TU sama dengan 4.71. Seterusnya, murid-murid, kita ke contoh 5 seperti yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan tiang lampu di sebuah taman. PQ tegak di atas titik P. Titik-titik M, N dan P terletak pada satah mengufuk dengan keadaan NP sama dengan 1/2 MP. Sudut tunduk M dari Q ialah 40 darjah. Hitung sudut dongak puncak Q dari N. Dari soalan, kenal pasti maklumat yang diberi. Sudut tunduk M dari Q sama dengan 40 darjah, manakala tinggi tiang lampu PQ ialah 12 meter. Dari maklumat yang kita ada, kita akan menggunakan tangent untuk mencari panjang NP. Tangent sudut 40 darjah sama dengan 12/MP, di mana MP sama dengan 12/tangent sudut 40 darjah. MP sama dengan 14.3 sifar. Diketahui bahawa panjang NP sama dengan 1/2 MP. Gantikan nilai MP sama dengan 14.3 sifar ke dalam rumus, iaitu NP sama dengan 1/2 darab 14.3 sifar. Permudahkan dan NP sama dengan 7.15. Bagi mencari sudut dongak N dari Q, kita telah ketahui tinggi tiang lampu PQ ialah 12 meter dan panjang NP sama dengan 7.15. Dari maklumat tersebut, kita gunakan tangent theta sama dengan 12/7.15. Untuk mencari nilai theta, kita menggunakan kalkulator dengan tekan shift tangent 12/7.15. Nilai theta sama dengan 59.21 darjah. Maka sudut dongakan Q dari N ialah 59.21 darjah atau 59 darjah 13 minit. Baiklah, cikgu telah sediakan latihan untuk murid-murid. Mari kita lihat soalan tersebut. Soalan pertama. Jarak mengufuk di antara sebuah perahu dan sebuah bukit ialah 45 meter. Diberi bahawa sudut tunduk sebuah perahu dari puncak bukit ialah 54 darjah. Cari tinggi dalam meter bukit itu. Beri jawapan dalam dua tempat perpuluhan. Soalan kedua. Rajah menunjukkan KL ialah sebatang tiang bendera. LMN ialah suatu garis lurus. Pada pukul 8 pagi dan 11.30 pagi, bayang-bayang tiang bendera itu masing-masing jatuh pada LM dan LN. NM sama dengan KM sama dengan 24 meter. Diberi bahawa sinus 30 darjah sama dengan sifar 0.5. Cari satu roman.
tinggi dalam sentimeter tiang itu. 2 Roman, nilai tangent theta. Soalan ketiga. Rajah di sebelah menunjukkan sebuah segi empat tepat ABCD. Diberi bahawa AB sama dengan 8 cm, BC sama dengan 2AB dan N ialah titik tengah BC. A, jika MD sama dengan 1/4 AD, hitung nilai MN dalam sentimeter. B, hitungkan nilai theta dalam darjah dan minit. Dan C, Sharil menyatakan bahawa nisbah luas trapezium CDMN kepada luas trapezium ABNM ialah 1:2. Adakah penyataan Sharil benar? Nyatakan alasan anda. Sekarang, cikgu akan berikan masa kepada murid-murid untuk menjawab soalan ini dan kita akan lihat jawapannya nanti. Baiklah murid-murid, mari kita semak jawapan soalan pertama. Lakarkan maklumat yang diberi seperti rajah yang dipaparkan. Tangent 54 darjah sama dengan x/45. X sama dengan tangent 54 darjah darab 45. Nilai X sama dengan 61.94. Maka tinggi bukit tersebut ialah 61.94 meter. Mari kita semak pula jawapan soalan kedua. Soalan 1 Roman, mencari tinggi tiang bendera tersebut. Diketahui sudut KML ialah 30 darjah, manakala panjang KM ialah 24 meter. KL/24 sama dengan 1/2. KL sama dengan 24/2. Permudahkan dan KL sama dengan 12. Maka tinggi tiang bendera tersebut ialah 12 meter. Soalan 2 Roman pula, mencari nilai tangent theta. Cari nilai LM menggunakan teorem Pythagoras. LM sama dengan punca kuasa 2, 24 kuasa 2 tolak 12 kuasa 2. LM sama dengan 20.78. Tangent theta sama dengan 12/20.78. Bagaimana murid-murid? Adakah jawapan anda sama dengan jawapan cikgu? Seterusnya, mari kita semak jawapan bagi soalan ketiga. Soalan A, hitungkan nilai panjang MN. Diketahui panjang AD sama dengan panjang BC, di mana panjang BC sama dengan 2 kali panjang AB. Dari soalan, panjang AB sama dengan 8 cm. Maka panjang BC sama dengan 2 darab 8. BC sama dengan 16 cm. Panjang MD sama dengan 1/4 AD. Maka MD sama dengan 4 cm. Seterusnya, kita boleh menghitung panjang MD dan CN sama dengan 8 cm. Maka kita menggunakan teorem Pythagoras untuk mencari panjang MN. MN sama dengan punca kuasa 2, MD kuasa 2 tambah CN kuasa 2. Gantikan nilai MD dan CN ke dalam rumus. Maka MN sama dengan punca kuasa 2, 4 kuasa 2 tambah
8 kuasa 2. MN sama dengan punca kuasa 2, 80. Mari kita semak jawapan B pula. Menghitung nilai theta dalam darjah dan minit. Kita menggunakan tangen theta sama dengan 8/4. Maka, theta sama dengan shift tangen 8/4. Theta sama dengan 63 darjah 26 minit. Bagi soalan C pula, ialah kita cari luas trapezium CDMN dahulu. Luas trapezium CDMN sama dengan 1/2 darab kurungan 4 tambah 8 tutup kurungan darab 8. Maka, luas trapezium CDMN sama dengan 48 cm persegi. Seterusnya, kita cari pula luas trapezium ABNM sama dengan 1/2 darab kurungan 8 tambah 12 tutup kurungan darab 8. Maka, luas trapezium ADMN sama dengan 80 cm persegi. Maka, nisbah yang dinyatakan oleh Syaril tadi tidak benar. Kerana nisbah sebenar CDMN kepada nisbah ABNM ialah 3:5. Tahniah cikgu ucapkan kepada yang berjaya menyelesaikan soalan tadi. Bagi yang tidak berjaya, jangan berputus asa. Perbanyakkan membuat latihannya. Sebelum cikgu mengakhiri sesi pembelajaran hari ini, mari kita sama-sama imbas kembali kandungan standard pembelajaran tadi. Bagi menyelesaikan masalah yang melibatkan sinus, kosinus dan tangen, kita perlu menguasai pertama, ketiga-tiga nisbah trigonometri. Kedua, teorem Pythagoras dan ketiga, melakukan operasi aritmetik dengan betul. Sekian sahaja untuk pembelajaran hari ini. Cikgu Azlima ucapkan selamat maju jaya kepada semua murid-murid. Sehingga kita berjumpa lagi di lain masa. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.